tu siapa kan? Diorang asyik komen Team Bosco. Team Bosco siapa yang bawa? Rindu 6 Jahanam. Team Bosco siapa? Mali ni lah, Mali Gester kan? Eh bukan, bukan. Ha? Bukan. Bukan Mali Gester ke? Bukan Mali Gester. Oh, Bosco, Pismiao, Kuza. Makdi eh. Oh, Pismiao, Bosco. Apa cerita? Macam mana bawa nama Bosco tu kan? Masih ini ya. Ada ni je ya, Bosco. Masih ada lah. Bosco okay, Citron. Aku rasa Prismia mak. Oh, maksudnya MV ni. Zena, Zena. Zena ada tak dalam ni? Zena, maksudnya MV ni. Maksudnya line up yang yang baru-baru ni champion. Maksudnya satu line up dengan ni lah. Betul ke? Aiman? Betul ke, Aiman? Ada tak, Aiman? Kau pengen, Aiman? Betul ke, Aiman? Kau maksudnya satu line up kau. Ini yang yang maksudnya line up kau termasuk dalam ni lah. Si Aiman bah, kenapa bah tidak main Jeb Ai? Aku tengok si Aiman bah. Aiman bah, si Aiman Ai. Okay guys, game terakhir penentuan eh. Sekiranya kalau, wow, block Ai. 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 Gila ke boleh tak? Satu line up Jeb tapi diorang spread. Oh, satu line up tapi diorang spread. Okay, faham. Ajit tusuk Bosco Jeb. Ajit tusuk Bosco. Ui, Ajit tusuk eh. Long time no see Ajit tusuk. Ajit tusuk. Apa eh nama IGN dia? Lupa. Ajit tusuk. Ha. Jarum Piniti. Eh. Ni tak ada ke? Ajit tusuk. MB nak sabu semua turun. Oi, MB sabu turun. Boleh, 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 boleh. Boleh, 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 boleh. Dulu kita orang antara yang berlawan dengan MB juga dulu. Masa tim Cicaraka tapi sekarang tak ada lah. MB semua. Boleh, MB. Boleh, boleh, boleh. Sapu je kalau boleh sapu Zena, sapu je Zena. Mana-mana tournament. Sebab tier 2 tu pun bagus tau tier 2. Sapu je. Ajit so OE Delus. Abi Delus, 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 Delus. Ni top ke bukan bukan bukan. Ini adalah penentuan ke? Ini top 4, top 4. Lepas ni kita tengok Dominance main ni lagi. Let's go, baby boy, let's go. Sekejap eh, draft dia orang lagi. Tapi kalau hari jadi ni Ji macam kicap kicap jalin je Ji. Hari eh? Ha, hari late game kicap jalin je dia orang ni. Kau tengok ah dia orang punya hero. Entah ini cuma aku nampak lah. Hari kalau late game berkicap sikit lah. Kita tengok cara dia orang macam mana dia orang. Tapi kau tengok tu Jeb tu. Cici tu. Cici. Cici ni hero mengarut lah Jeb. Sakit eh? Sakit. Rindu nak tengok Dominus main. Nice lah dapat tengok dia main balik. Betul? Dominus. BO2 ke Jeb? Best of 3. Sawi ada untuk pegang hari. Sawi untuk pegang hari. Tak rapat lah Sawi nak pegang hari. Apa dia Ji? Drop MB macam kuat je. MB pun tak juga. Line up ni. Ni lama pun diorang eh. Diorang stick berapa lama Ji? Daripada berapa bulan nasib diorang. Diorang ni aku cakap kau dia kan. Tidur sebantal. Mandi sama-sama. Eh dua je Jeb yang baru Jeb. Roji, Roji. Raf dengan ni, Sabwe. Raf dengan Sabwe. Diorang tiga ni dah lama dah. Diorang dah mandi bersama-sama. Diorang pernah mukbang sama-sama dekat Gaming Hall MV. Betul? Betul. Masak sama-sama. Sino mana eh? Sino sekarang jadi cikgu cikgu ni guys eh? Cikgu, cikgu Mathematics Science je guys eh? Dia jadi cikgu Kafa guys eh? Siapa-siapa yang tanya peserta Sino? Sino menjadi cikgu Kafa guys eh? Cikgu Kafa. Eh? Cikgu Science. Aduh rindu Sino. Enggak rindu Sino. Sino pun aku tak tahu lah macam mana tu boleh. Aku tak tahu Sino. Sino apa? Kena pening kau Sino jadi pro player ke nak jadi content creator. Aku dah pening Sino. Sino aku main dengan dia qualify je season lepas. Ya betul. Sino dia punya mess eh. Dia punya chow eh. Chow ni ma sing kuah lai ni ma wakin dah tahu apa tak tak betul betul. Sino ni lah tak ada gurau yang tadi cikgu Kafa. Sino ni lah guys eh. Dia jadi cikgu Cho. Cikgu Cho dekat bukan cikgu negeri. Ha? Apa? Bukan cikgu saintis kata dia. Tak lah dia pakai saintis. Pakai saintis guys eh. Pakai saintis dan ekonomi guys eh. Maksudnya Sino ni adalah dia tak laku tenaga pengajar untuk rundingan baling guys eh. Rundingan baling. Mak ada macam sejarah lah pula. Ha? Siapa ni?
Apa? Ya ke? Runding yang baling, tahu tak? Runding yang baling tu, yang pasal kita baca sejarah dulu. Kan hari tu aku ini sempat ni tidur satu rumah dengan korang. Aha. Yang dengan Chiwing kau siapa ya? Zaraki. Aha. Zaraki. Zaraki. Yes. Zaraki pergi mana je? Ah, Jamil, Jamil. Saudagar. Burung puyuh guys sekarang. Taklah dia ni lah. Zaraki je. Weh, kau sebelah dah je. Zaraki tak silap aku jual ni lah. Umpun-umpun tak silap aku. Niaga umpun-umpun. Dia jual umpun-umpun tak silap aku. Umpun-umpun. Nah, kau tahu umpun-umpun apa je? Ha? Umpan-umpan ikan. Umpun-umpun. Jual ruat apa? Ini boleh kerja? Eh, bantu tek-tek bagol. Eh, bantu tek-tek bagol. Eh, Gia, cakap kan kau pergi dekat Daddy Hood punya, dia tengah stream ni, cakap Di, eh cakap dengan cakap Di, guys, Di, tu isi project lah, guys. Di situ rosak je, eh. Duduk balut paling kecil lah, saya balut dulu. Balut, balut tengah live. Bila aku live kan, mak ai. Eh, Jay dah live. Tapi balut aku rasa dah tak live dah kan. Dia dah akan fokus untuk todak lah. Oh, dia dah jadi manager? Siapa, Abang Lot? Ha. Abang Lot jadi manager. Tak silap aku, cikgu disiplin tak silap aku. Dia jadi yang jenis buat rotan tau belakang, buat rotan. Siapa tak live? Siapa yang tak stream? Siapa yang tak ni? Siapa yang tak dengar cakap? Dia rotan kau. Bawa pakai tali pinggang. Cuma kau buat je yang ni je. Engkau nak curi bau, jangan sampai aku sepak. Masih-masih. Dia kena simpin tu, Ana tu. Ya. Yeah. Semua dah ni tau. Aduh, aku tak nampak je. Sumpah je. Dua kata lucu. Kan risau, aku nombor memang macam ni guys eh. Mana yang faham aku tahulah. Aku memang random je guys. Aduh, tak rapat je. Ya, Balok pun boleh jadi chef eh. Dekat budak-budak ni, maksudnya makanan-makanan untuk tu, nanti, untuk player todak. Maksudnya makanan-makanan yang sihat lah guys. Tak ada makan luar, Abang Lok masak. Perlu sedut viewer ke je? Perlu sedut viewer? Tak adalah, tak perlu sedut viewer pun. Nasi biryani Abang Lok sedap. Oh, dah makan ni Zena? Sedap eh? Nasi biryani dia. Nasi biryani pun sedap juga. Nasi biryani Abang Lok. Tahu Abang Lok orang ni kan. Abang Lok mamak kan. Masih pandai masak tu nasi biryani. Abang Lok nak nasi biryani lamb sheng satu. Aku rasa kalau Abang Lok buat konten masak, aku kan nak suruh Abang Lok suap akulah guys. Boleh ke je minta Abang Lok suap? Masak. Dia masak, dia suapkan kita. Boleh ke je? Nak jadi macam ayah-ayah nak tak suap? Boleh. Boleh ke? Ataupun dia lempang nanti muka aku? Eh, ya Allah. Kau punya wajah tak wajib lah. Super Zaki lagi je eh. Baiknya. Bang je nak tanya kalau menang ni tournament dapat slot MPL. Betul dapat slot. Tapi line up mereka je eh. Line up mereka ni dia adalah geng-geng yang pecinta Maggie guys eh. Cici padu. Buat. Menanglah ni. Dahlah dah boleh bersorak lah korang. Dah boleh buat konten dah. Boleh buat konten. Zena boleh buat konten dah Zena. Dah boleh konten ni. Lepas qualify ni. JJ lah. Jidak jeduk lah terus. JJ ni ah. JJ apa? JJ ni ah. MPL lah. Dia punya tu lah. Don't play bosku. Ten. Ah macam tu. JJ terus lah. JJ terus. Ini MV dek. Ha, ini MV. MV ni. Ini MV. MV ni dek. Ha. Sok. Ui. Bakers. Ui, gila. Apa gempar gila kat Bakers? Baiklah, Raf ni. Raf ni power bongok makro dia. Ji.
Aku rasa Cloud ni dia punya hero power je. Aku rasa hero power dia lah. Dia so, powerful dia lah macam damage kan. Thank you guys for watching the stream. Sampai, kita end live dulu. Sampai di awal je Cloud. Dah Zainal, dah boleh menang Zainal. Dah boleh enjoy dah. Dah boleh content. Buat content terus Zainal. Buat content terus untuk MV. JJ terus. Lepas ni kita sokong Bounty pula guys eh. Jangan lama-lama je. Aku suka Bounty je eh. Kalau pun kau scene secret je, aku suka Bounty je. Sebab ada Dominus. Secret. Siapa eh? Ni. Siapa rumah secret je? Siapa? Yang ni. Yang bocah tu. Yang bocah siapa? Si Yok Pong Leong? Bukan. Habis? Siapa eh rumah secret eh? Lupa ah. Oh, Mak Din. Mak Din. Hmm. Masih secret kan? Mak Din secret. Mak Din satu kelas dengan Harik. Mok. Sekejap jalan dah. Dah je, habis je. Mok ai. Tong cruise pun nak buat game. Apa ni? 4Kio. Mak Din si kacang ketot. Apa? Kio memang berlegend ah. 4Kio. 4Kio. Mak Din satu kelas dengan Ayit. Hari Team Secret kelas bawah play PS, betul? Ya salam. Sakit ni guys. Sakit ni bos. Mak Din jaga homeboy sikit ke jap? Mak Din sekarang jaga homeboy sekarang. Mak Din yang jaga homeboy sekarang. Mak Din tak laku dia. Mak Din sekarang, Mak Din AUG kan? Mak Din dia ni guys. Bahagian apa orang kata yang dapat kambing ke? Tu je dia jadi je Harit. Ni mati juga je. Wey! Kacau. Ini bau-bau macam dah menang je ni. Si siapa ni? Ni dah menang lah ni guys. Kata tengok saya nak kata apa tadi guys. Okay lah guys. Apa ni? Off stream dulu. Dah menang lah guys. Hai, si Zainab, hai! Dah menang lah ni! Dah menang. Aku rasa dah menang lah ni. Ini 29 dah power teruk je. Dah lah ni, dah menang lah ni. Ini 92 macam nak main apa siap? Macam... Ini dah macam Trickster bantai Outlaw tau. 2-0. Tapi PB kalau dengan Outlaw semalam 2-0. Zainab sebab 2 jam eh. Tak rap dulu. Macam big ke? Tak. Ini dah tewas ni kot. Dia dah tewas. Aku rasa dah tewas kot. Sorry lah eh. Siapa lah nak take STS? Line up dia. Mak Din siapa lagi ya? Mak Din. Maima masih. Mak Din, Maima. Neo. Jungler tak pasti. Logan. Logan G. Logan habis tu pihak Gripex. Gripex. Tak ada lah, bukan lah. Sebenarnya ni lah. Dia ambil player ni. Ni lah dia budak ni lah. Budak mana? Ni lah siapa ni. Dia ambil PH. Oh, PH. PH. Siapa? Oh, coach dia Scott ke? Scott coach. Maiman tak main lah je. Gold dia SYF. Oh, gold dia SYF. Ni player dia dah boleh cakap. SYF, Golder je. Oh, Sif. Yang bekas YRG. Itu pun jago juga tu, SYF tu. Jungler dia masih. Jumper ASP eh. Box. Masih box. Box tak pasti. Sawi keluar TSMG, betul tu. PH too easy, 2ZY. Sawi. Jaga dia kotak je. Dia jadi baru bagi ibu seru tu. Liki dia berbiak tu canak eh. Tak ada lah. Macam ni lah. Ini baru sikit kawan. Belum MPR lagi kawan. Ini boleh lah guys. Enjoy kawan. Semut gimana? Semut tak pasti. Kena tanya rival. Rival antara yang orang lama. Aku rasa rival. SMG ada XP baru ke je? Siapa? Semut? Lupalah je. Kantoi dah. Semut dah retire dah. Dia join Kairo Amin. Sasa pun retire je.
dia jual Khairul Aming lah. Niaga. Khairul Aming? Haa. Sambal nyet berapi. Sambal nyet berapi, betul. Dia jadi tukang masak dekat aku. Semut. Sambal nyet berapi That's why bukan try out dengan todak ke? Tak pasti. Team mana yang dah layak? Team mana yang dah layak? Team mana yang dah layak? Belum lagi. Ni penentuan. Aku rasa ni menang kot. MV kot. Semut jual dinding. Semut jual dinding. 3 minit soal. Oh, gila kan Romain. Itu dia tu contoh influencer nombor 1 Malaysia kat sana bagi saya. Dari businessman tu. Sasar tak ada buat Sasar? Sasar kan dah retire. Ya salam Sasar. Apa pula retire? Maan tak berkutik sian. Daripada seorang Loba Escobar adalah ini pengakhiran untuk pasukan Mamak Gaming. Assalamualaikum. Blazer duit yang cantik. Uyuh. Jangan ini macam lah kawan. Please. Ui, comeback ke je? Ui! Ya Allah. Ya Allah! What is going on? Zena! Eh, manager, apa cerita ni manager? Eh, Zena, kabel. Macam mana ni Zena manager, ni? Eh, manager prank kat Zena. Ay! Ay, macam mana ni kawan? Let a repeat. Kepos kepel. Saja prank. Oh, saja prank. Oh, prank eh. Oh, ya prank. Rupanya tahu-tahu satu-satu je. Bagi dah boleh simpan balik. Boleh semua balik. Prank lah Haji tadi. Tahu-tahu satu-satu je. Sekarang duit 46.9. 47 aku rasa balance jauh tak bayar ni. Entahlah. Ini kalau aku ada dengar suara sebiji macam dia je. Sasa. Oh. Sasa janji lagu ABRP Idol. Dia kalah dengan Ain semalam je. Dia kalah dengan Ain. Ain mana? Ain ni, Parang. Ain Parang eh? Ya salam ya! Ya Allah, kenapa ni? Eh guys, jemput makan boleh ke guys? Masa jemput makan boleh ke guys? Boleh je? Boleh. Boleh. Jemput makan guys, jemput makan eh. Ji, dulu kau cakap Ji. Bismillahirrahmanirrahim. Jeb, kalau dia orang dapat load jeb dah jeb end. Mana? Ni. Ini kalau dah dapat load end. Ente ke? Ente. Menanglah MB. Ui, patah mati sabu eh. Ui, dia retri lagi. Mati bigi ayam. Puh. See you MPA, thank you jeb. Puh. Oh, tak rate Zena. Zena dah kantorkan lah guys. MB dia menang eh? Sorry lah guys eh. Tak boleh buat apa guys eh. Okay guys. Congratulations untuk MB. Dia barang aku dah okay ke? Tak pasti lah guys. Macam. Iblis yang dapat yang pergi. Eh? Iblis yang pergi ke? Satu sama duk. Ayuh, macam mana korang ni? Serius lah dah satu sama, kawan. Macam tu makan sekejap lah. Dah habis dah? Ya, habis lagi. Ji.
Okay. Eh, ambil. Dah. Dah, habis.